Bagi sesetengah orang, mereka lebih suka untuk menikmati persaraan dengan berehat di rumah, melancong atau melakukan aktiviti ringan bersama rekan-rekan. Bagi seorang pesara juru terbang dan pasukan payung terjun tentara Prancis yang berumur 72 tahun, Jean-Jacques Seven, dia inginkan sesuatu yang lebih mencabar. Untuk memenuhi sifat dan keinginannya untuk melakukan sesuatu yang luar biasa, dia telah membina sebuah tong gergasi dan bersumpah bahwa dia akan menggunakannya untuk menyeberangi lautan Atlantik. Menurut majalah Popular Mechanics, perjalanan bersejarah itu telah diilhamkan oleh rekan senegara Seven, yaitu Alain Bombardt. Pada tahun 1952, Bombardt pernah merentasi lautan Atlantik secara persendirian dengan hanya menggunakan bot penyelamat. Namun, pengalaman mereka berdua adalah berbeza sama sekali. Ini karena Bombardt mengembara menggunakan bot penyelamat yang kecil, tidak berbumbung, tiada dapur atau katil. Dia hanya makan apa saja ikan mentah yang berjaya ditangkapnya dalam perjalanan yang memakan masa 65 hari itu. Sementara itu, perjalanan Seven pula agak selesa. Dia membawa beberapa makanan penting dan juga makanan kegemarannya seperti foie gras. Selain itu, dia juga membawa sebotol wine putih Sauternes untuk menyambut tahun baru dan sebotol wine merah Saint Emilion untuk merayakan ulang tahun ke-72 pada bulan Januari. Tong gergasi yang dibina Seven berukuran 10 kaki panjang dan 7 kaki lebar. Ia dibina secara tradisional menggunakan papan lapis bersalut resin oleh dua pembuat tong Perancis. Bahagian luar tong itu dihiasi dengan plakat logo syarikat dan organisasi yang membantu dan menajah Seven dalam mempersiapkan perjalanannya yang panjang dan berbahaya itu. Perjalanan yang pertama seumpama ini akhirnya bermula pada 26 Desember 2018. Perjalanan Seven dan tong gergasinya itu bermula di Kepulauan Canary, di luar pantai Afrika menuju ke arah Kepulauan Caribbean. Seven ketika ditemu ramah Agence France Presse melalui telepon memberitahu cuaca sangat bagus. Tong yang dinaikinya itu tenggelam kira-kira sedalam 1 meter dan bergerak dalam kelajuan 2 atau 3 km sejam. Walaupun bagian luar tong itu tidaklah kelihatan begitu menarik, tetapi berlainan pula dengan keadaan di dalamnya. Hiasan dalaman tong itu kelihatan seperti sebuah bilik kecil yang dicat dengan warna merah dan putih. Ia mempunyai sebuah ketil kecil, dapur dan ruangan simpanan yang ringkas. Sebuah lubang cermin yang berada di lantai tong itu membolehkan Seven melihat ikan dalam laut semasa melakukan perjalanannya. Ia menjadi hiburan ketika dia bosan dan juga sumber makanannya. Dia akan menangkap ikan melalui lubang itu dan makan bersama-sama makanan kering yang dibawanya. Kebimbangan utama Seven adalah untuk membina sebuah tong atau kapal yang mampu menahan serangan paus pembunuh. Nasibnya agak baik karena selama 128 hari berada di lautan, segalanya berjalan dengan lancar kecuali beberapa malam tidurnya terganggu disebabkan ombak kuat yang memukul tongnya itu dari luar. Walaupun perjalanan yang dilakukan Seven itu adalah sesuatu usaha yang berani, tetapi ia bukanlah semata-mata untuk kepentingan dirinya sendiri. Seven telah menurunkan penanda di sepanjang perjalanannya dalam usaha untuk membantu organisasi penyelidikan marin antarabangsa, JCOM MOPS, melakukan penyelidikan mereka berkaitan arus laut. Bagi sesiapa yang mengikuti perkembangan Seven, mereka boleh menjejaki lokasinya secara dalam talian. Selain itu, mereka juga boleh mengikuti perkembangan lelaki itu melalui muat naik Facebook miliknya. Pada hari ke-120 pelayarannya, Seven mendadarkan melalui Facebook bahwa dia menyimpan beberapa kulit ikan untuk dijahit dan dijadikan sarung telepon pintarnya. Seven akhirnya berjaya melengkapkan perjalanan yang sukar itu pada 6 Mei, sebulan melebihi tarik yang dijangkakan. Dia berharap dapat mendarat di sebuah pulau yang penuh dengan sejarah Perancis, tetapi sebaliknya dihanyutkan sehingga ke Pulau Saint Eustatius milik Belanda. Salah seorang penduduk tempatan pulau itu memberitahu CNN bahwa dia dan penduduk lain begitu terpesona dengan perjalanan dan teknologi yang digunakan oleh Seven. Walaupun dia telah berjaya menghabiskan perjalanan 3.125 batu nautika merentasi lautan Atlantik, Seven masih lagi belum selesai dengan eksperimennya. Dia bercadang untuk melakukan pemeriksaan perubatan ke atas dirinya, supaya penyelidik dapat mengkaji kesan berada dalam pengasingan tertutup untuk waktu tertentu di lautan. Selain itu, dia juga ingin menguji salah satu botol wine Bordeaux yang tidak dibukanya selama berada di laut, dengan wine yang sama disimpan di darat. Dia ingin mengetahui adakah wine yang dibawa selama berbulan-bulan di laut berubah rasanya daripada asli.